Salam sejahtera dan salam satu Malaysia. Saya Nur Azlin Muhammad Nurizan, Melaka TV. Bahasa Melayu kini menghadapi cabaran di mana penggunaannya semakin kurang di kalangan masyarakat negara ini kerana ramai beranggapan menggunakan bahasa Melayu adalah kekampungan. Negeri maju, teknologi Ketua Menteri Datuk Seri Muhammad Ali Rustam berkata, ramai yang mengagungkan penggunaan bahasa Inggeris seiring dengan kemajuan yang kita kecapi hari ini. Bulan Bahasa Kebangsaan diadakan dengan matlamat untuk menimbulkan kesedaran dalam kalangan rakyat pelbagai kaum, bangsa dan agama dan budaya terhadap pentingnya kedudukan bahasa kebangsaan atau bahasa Melayu sebagai wadah perpaduan dan pembangkit kejayaan negara. Bulan Bahasa Kebangsaan yang diadakan dengan matlamat untuk menimbulkan kesedaran di kalangan rakyat negara ini betapa pentingnya bahasa Melayu sebagai wadah perpaduan dan pemangkin kejayaan negara. Berita selanjutnya. Penganjuran Karnival Orang Muda Melaka 2012 di Padang Taman Masjid Tanah Ria baru-baru ini telah berjaya menarik kira-kira 3,000 pengunjung dari dalam serta luar Masjid Tanah. Ketua Menteri Datuk Seri Muhammad Ali Rustam berkata, penganjuran karnival kali ini menghimpunkan golongan muda khususnya belia, golongan pelajar sekolah dan Institut Pengajian Tinggi IPT dari segenap pelosok negeri Melaka untuk mengisi masa lapang sempena cuti persekolahan serta perkuliahan dengan menonjolkan kebolehan dan bakat melalui pelbagai aktiviti dan pertandingan yang telah dirancangkan. Kita memang mensasarkan golongan orang muda Melaka untuk bersama-sama dengan Gerak Wanis 4B Melaka. Ini adalah program besar pertama Gerak Wanis 4B Melaka. Karnival yang berlangsung selama 2 hari tersebut menyediakan pelbagai aktiviti yang meliputi aspek-aspek penting dalam kehidupan golongan muda seperti pendidikan, keselamatan diri, kerohanian, hiburan, kesenian, kesihatan, keusahawanan dan seni kreatif.